Dan dalam safar Nabi, dalam perjalanan Nabi, Nabi ini, safar Nabi ini, dia tidak ada buah kosong. Mesti dalam bentuk safar ilmiah dan safar imaniah. Sebab tu tengah menunggang tu Nabi tanya. Nabi tanya, Ma ala al ya mu'as. Ma ala al Apakah hak Allah ke atas insan. Itu terjemah dia tak tepat. Kalau kita terjemah lafzi tak tepat. Ma apakah hak hak Allah hak Allah alal ibad ke atas hamba. Tak tepat. Allah di situ memberi makna ilzam. Sebenarnya terjemahan dia apakah tanggungjawab hamba terhadap perintah-perintah Allah. Itu ma haqqallah alal al ibad. Itu terjemah dia konteks. Terjemah konteks. Dan terjemah konteks itu betul. Sebab dia dia tak boleh terjemah lafzi. Sebab itu kadang-kadang hadis ni manusia kalau orang tak belajar dia tak boleh faham konsep bahasa Arab. Dia dia, dia terjemah dia ambil dia ambil terjemahan saja pun dia tak boleh faham. Dia kena belajar baru dia akan faham makna tadi. Sallallahu alaihi wasallam. Nabi alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam. Kalau terjemah wasallam. Nabi alaihi dengan kami. Sallallahu alaihi wasallam. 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 Sallallahu alaihi Nabi tak pernah tinggal jemaah. Bila syariat, syariat, bila Nabi disyariatkan, Nabi disyariatkan, bila bila Islam Allah Taala mensyariatkan solat ju berjemaah, Nabi tak pernah tinggal jemaah. Jadi solat bina Nabi sallallahu alaihi wasallam konteks dia dalam kehidupan konteks yang Nabi tak pernah tinggal berjemaah. Nabi mengimami solat kami. Ha, nabi imam pada solat kami, bukan nabi bersak, nabi berjemaah, nabi nabi bersolat dengan kami tak. Nabi bersolat dengan kami mungkin dua keadaan, satu nabi jadi imam, satu nabi bersolat dengan kami. Tapi di situ tak ada perkataan imam pun. Solat nabi mengimami solat kami. Itu terjemah konteks. Ha, itu baru faham. Baru terjemah dia tepat. Kadang-kadang dia tak boleh terjemah lafzi. Direct kepada satu-satu perkataan. Ma haqqallah alal ibad. Ma haqqallah alal ibad. Ma apa? Ma istifaham ni. Ma apakah hak Allah ke atas manusia? Sebab biasanya kita terjemah ala tu ke atas. Apakah hak Allah ke atas manusia? Tak. Sebenarnya apakah tanggungjawab manusia Ala tu maksud dia wajib. Apakah kewajipan ke atas manusia terhadap perintah Allah? Ha itu betul. Sebab tu saya terjemah di situ macam tu. Ma haqqa Allah 'alal al ibad dan ma haqqa al ibad 'alallah. Apakah tanggungjawab Allah ke atas manusia? Ha itu Allah Taala tu, Allah Taala, ha itu perkataan dipanggil dalam Arab musyakalah. Jadi tu engkau mengetahui macam kita kata ta'lamu ma fi nafsik engkau mengetahui apa yang ada pada diriku wala a'lamu ma fi nafsik dan aku tidak mengetahui apa yang ada pada dirimu kerana sesungguhnya engkaulah yang maha esa mengetahui setiap perkara yang ghaib surah maidah itu dipanggil ayat tu ayat ayat dipanggil ayat dipanggil musyakalah atau muqabalah jadi adat Nabi yang mulia, adat sahabat, apabila Nabi bertanya kepada, bila Nabi bertanya, maka mereka akan jawab, Wallahu rasuhu a'lam. Allah dan Rasul saja lebih tahu. Allah dan Rasul lebih tahu. Manusia sekarang dia suka, dialah orang yang lebih tahu. Oh, Kalau komen, mula-mula sekali komen, dialah orang yang mula-mula komen. Sebab apa? Dia nak bagi tahu dia lah manusia yang hebat boleh boleh bagi tahu. Tapi uh, sahabat ni bila Nabi tanya, dia jawab Allah dan Rasul lebih tahu. Itu jawapan yang paling indah, jawapan yang paling baik. Sebab apa? Sahabat tak tahu apa yang Nabi nak bagi tahu. Sebab tu sahabat kata Allah dan Rasul lebih tahu. Nabi tanya siapakah pahlawan? Sahabat mula-mula jawab, pahlawan tu ialah orang yang dapat menjatuhkan orang dalam pertempuran lah. Itulah pahlawan. Tak, Nabi kata, pahlawan tu ialah Al-Ghaisu na an nas Orang yang mana? Al-Kazimin Al-Ghais afina an nas Pahlawan itu, Quran kata apa? Al-Kazimin Al-Ghais orang yang dapat telan kemarahan dia. Allah tu. Telan. Al-Kazimin al-Ghais. Wa'afina'anin nas. Dan orang yang memberi kemaafan pada orang lain. Itu menanya pahlawan. Sebab dia boleh marah. Tapi dia telan dia marah dia. Sebab itu kalau kita nak marah, kita telan marah kita. Sabar. Telan marah ni sabar orang yang kazimin al-ghais ni orang yang boleh telan sabar sebab tu puasa dia mengajar kita kesabaran tapi kena latih ha sebab bulan puasa tu dah nak marah ha sebab kita lapar nak marah lagi hmm, nak marah dan kita boleh marah pun orang yang kita nak marah tu kita berhak marah pun dan kita boleh marah pun tapi Quran kata kazimin al-ghais kau telan marah kau tu. Sabar. Ketelan marah engkau tu. Jadi ada orang kita boleh marah. Sebab apa? Ada orang dia boleh marah anak dia. Tapi sabarlah. Janganlah marah sangat. Sabar. Marah tu berpada lah. Ada orang dia rasa dia hebat. Dia ketua. Dia boleh marah semua orang. Ada satu orang datuk tu dia kata Ustaz. Saya ni selalu marah kat pekerja saya. Saya kata datuk semua kerja. Datuk tak perlu jaga pun. Bagilah HR jaga. Baru tak marah kat orang. Semua dia nak marah kat pekerja dia. Sebab tu baguslah. Dalam sistem pekerjaan pun dia ada HR. HR ni akan buat akan buat semua persediaan untuk pekerja tadi. Jadi bos tak jadi nak marah orang lah. <ghan> Sebab apa? Nak ajar supaya jangan marah orang. Bagus juga susunan kerja tu yang buat kerja semua HR. Ni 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 semua dia ada dia ada dia dah ada tertib dah satu orang kamu ni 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 HR jaga. Bos jangan jaga sangat. Bos jangan ambil HR. Cari orang lain HR. Tidak semua nak marah orang. Bos pantau je Dia tak bos nak marah. Dia kata ada, do HR ustaz tapi nak marah juga. Sabarlah Allah Ta'ala nak ajar kita sabar. Wal al alghiz sahabat nabi tanya siapa satu orang pahlawan siapa pahlawan yang sebenar Allah bagi tahu kazimin alghiz wa afina nas orang yang dapat telan dia punya marah walaupun dia boleh marah wa afina nas dan dia memberi kemaafan kepada manusia Nabi kata, "Bila orang kaziminal ghais wa afina an-nas pada hari kiamat nanti, dia akan diiklankan." Allah di hari kiamat akan ada satu orang penyeru yang menyeru, "Siapakah mereka yang kaziminal ghais?" Sebab Allah nak banggakan depan khalayak manusia di hari kiamat nanti. Iklan. siapa Kazimina al ghais? Siapa Afi'na an-Nas? Maka golongan ni akan bangun. Golongan Kazimina al-Ghaish ni akan bangun pada hari kiamat. Masa tu nak bangga tak apa dah hari kiamat. Kat dunia kita tak boleh bangga. Kita tak boleh bangga dengan kehebatan kita. Kita perlu tunduk, tawaduk, tapi akhirat tak apa dah nak bangga Wah akhirat tak apa dah. Maka Allah iklankan siapakah kazimin al-ghais. Afina anin nas maka golongan ni akan bangun. Apa istimewa dia? Allah iklan depan khalayak manusia. Allah kata kepada golongan ni, "Pergilah kamu masuk ke dalam syurga tu. Mana tempat yang kamu suka?" Oh, masa tu nak lenggang-lengguk tak apa dah. Oh. Okay. Tapi kat dunia tak boleh. Tapi akhirat nak lenggang-lengguk tak apa dah. Nak bangga pun tak apa dah. Sebab Allah yang iklan, melalui malaikat, siapa kau? Oh, masa tu nak buka dada pun tak apa. Jalan nak buka dada pun tak apa. Sekarang kat dunia tak boleh jalan buka dada dipanggil orang sombong. Tapi akhirat tak apa dah sebab Allah dah iklan dah. Ajib agama ni dia ajar kita untuk kita memahami apa yang Allah nak dan apa yang Nabi nak. Bukan apa yang kita nak.